Salam sejahtera dan selamat berjumpa kembali dalam channel Cikgu Ruth. Hari ini saya nak perkenalkan dengan anda salah satu aplikasi Google, iaitu Google Foto yang sangat senang, mudah diguna, tetapi ia dapat membantukan cikgu menyusunkan gambar-gambar cikgu terlebih dahulu di suatu tempat, kemudian berkongsi album ni bersama dengan rakan-rakan anda. Okey, sering kita nampak cikgu-cikgu ni suka menangkap banyak-banyak gambar semasa ada aktiviti di dalam sekolah dan terus post ke dalam grup WhatsApp ataupun Telegram. Ini akan menyebabkan informasi sekolah terlindung apabila terdapat banyak gambar telah dimuat naik. Jadi hari ini saya akan mengajar anda bagaimana menggunakan kemudahan Google Foto untuk membantu anda menghantarkan gambar dengan senang dan tanpa melindung informasi sekolah. Okey, ini adalah Google Foto saya di mana cikgu boleh akses dengan menekankan 9 titik di atas dan cikgu scroll ke bawah. Di sini adalah Google Foto. Saya showkan cikgu menggunakan akaun MOE atau delima cikgu untuk kemudahan ini. Untuk bermula, cikgu boleh klik pada upload dan kita boleh klik pada komputer sekiranya cikgu menggunakan komputer anda. Seterusnya, saya akan pilihkan gambar ini dan saya akan tekan pada open. Kita nampak di sini, di bawah sini, gambar ni telah dimuat naik ke dalam Google Foto. Dan kemudian cikgu boleh klik pada add to album dan kita boleh buka satu album yang baru. Selepas tu cikgu boleh typekan tajuk album. Kemudian cikgu boleh klik pada tik di sini dan kita nampak album kita dah berjaya direka. Seterusnya cikgu boleh klik pada lamban share. Kemudian cikgu boleh klik pada create link dan di sini create link dan kita akan menunggu Google untuk menghasilkan link yang kita boleh share kepada kawan-kawan kita. Okey, kemudian cikgu boleh klik pada copy di sini dan begitulah kita akan share link bersama dengan rakan-rakan di dalam tele ataupun WhatsApp sekolah. Dalam handphone anda, biasanya handphone Android datang sekali dengan Google Foto ya. Jadi anda boleh klik pada Google dan di sini ada Google Foto. Dan sekiranya tak ada Google Foto di sini, mungkin anda boleh download daripada Play Store untuk Google Foto dan pastikan akaun di sini cikgu pilih akaun MOE anda ya. Untuk backup, saya cadangkan cikgu tak payah nak onkan backup di sini sebab mungkin kalau cikgu onkan backup di sini dan cikgu akan memakai banyak storage dalam Google account. Okey, jadi saya tekan pangkal. Jadi kita dah siap di sini. Sekiranya cikgu nak createkan album dengan menggunakan handphone, cikgu boleh tekan pada library dan di sini ada album, ada new album. Cikgu boleh klik pada tambah dan cikgu boleh bagikan title di sini. Contohnya cikgu bagi nama kat sini. Dan cikgu boleh klik pada select foto dan cikgu boleh klik pada gambar yang cikgu nak select dan cikgu tekan add. Okey, kita nampak gambar ni telah dimuat naik. Dan sekiranya cikgu nak share kepada kawan album ini, cikgu boleh tekan pada share dan cikgu get link. Lepas tu cikgu tekan create link. Dan sama juga link telah di-copy dan cikgu boleh masuk ke dalam tele ataupun WhatsApp dan cikgu boleh paste link di sini. Okey, kita dah share. Okey, ini adalah cara untuk menggunakan handphone untuk sharekan album bersama dengan kawan-kawan ataupun di dalam grup WhatsApp sekolah. Seterusnya saya akan berkongsi dengan anda bagaimana anda boleh createkan album terlebih dahulu dan kita akan share link bersama dengan beberapa orang rakan untuk membantu kita memuat naik gambar-gambar yang telah ditangkap. Contohnya mungkin kita ada aktiviti gotong royong di sekolah dan saya akan tekan pada create album dan saya akan taikkan tajuk terlebih dahulu. Dan oleh sebab di dalam komputer ni mungkin tak ada gambar, jadi saya akan tekan pada share ini dan saya akan dapatkan link terlebih dahulu.
Dan kemudian saya akan klik copy dan saya akan paste link ini di dalam grup WhatsApp ataupun grup Tele sekolah, dan saya akan meminta rakan-rakan untuk menyumbang gambar-gambar yang telah ditangkap ke dalam album. Jadi ini akan menyenangkan kerja cikgu dan juga memudahkan untuk mengumpul semua gambar yang telah ditangkap dalam satu album. Di sini menunjukkan paparan handphone di mana saya telah hantar link album untuk dikongsikan muat naik gambar. Jadi apabila cikgu mendapatkan link yang telah dikongsi, cikgu boleh klik pada link album tersebut dan kita nampak di sini album ini masih lagi kosong. Kemudian scroll ke bawah dan tekan pada add foto. Dan cikgu boleh pilihlah mana satu foto yang cikgu nak muat naik ke dalam album tersebut. Setelah tu tekan add. Dan kita nampak foto ini telah dimuat naik ke dalam album gotong royong. Okey, jadi senang sahaja. Jadi rakan-rakan lain pun boleh gunakan cara ini untuk membantu muat naik gambar tersebut ke dalam album. Di dalam komputer juga saya boleh nampak album gotong royong ni telah ada gambar dan ada rakan-rakan telah bantu saya untuk tambahkan gambar tersebut ke dalam album ini. Dan sekiranya cikgu rasa cikgu nak closekan untuk muat naik gambar ke dalam album ini, cikgu boleh tekan pada link di sini dan cikgu boleh offkan fungsi collaborate. Okey, bila kita offkan collaborate ni, maksud dia orang lain tidak boleh menambahkan gambar ke dalam album ini. Okey, dan cikgu boleh close. Okey, jadi itu saja perkongsian saya pada hari ini. Harap dapat bantu cikgu untuk menyusunkan gambar dan berkongsi gambar dengan lebih mudah dan dengan lebih senang. Okey, itu saja. Bye.